Perkembangan bola sepak Liga Perdana Inggeris, dua perlawanan berlangsung semalam dan awal pagi tadi menyaksikan Manchester United dimalukan pasukan tercurut Liga Watford 0-2. Sementara hasrat Jose Mourinho menumbangkan bekas kelab kesayangannya tidak kesampaian apabila Tottenham Hotspur tumbang di laman sendiri kepada Chelsea 2-0. Kesilapan penjaga gol Manchester United David De Gea telah membantu pasukan tercorot Liga Watford meraih kemenangan 2-0 di laman sendiri. De Gea tewas pada rembatan pertama tuan rumah menerusi Ismail Assar pada minit ke-50. Watford kemudian memperoleh sepakan penalti dan Troy Deeney menggandakan jaringan pada minit ke-54. Usaha United untuk merapatkan kedudukan tidak berhasil selepas itu dan keputusan kekal 2-0 hingga tamat perlawanan. Sekaligus menyaksikan Watford mencipta kemenangan pertama di gelanggang sendiri musim ini dan juga kemenangan sulung di bawah pengurus Nigel Pearson. Kekalahan kelima yang dicatatkan United meletakkan mereka di kedudukan ke-8 dengan mengumpul 25 mata selepas 18 perlawanan.